Assalamualaikum. Saya Kamal Al-Marbawi, Stokis Parlimen Putrajaya 1. Saya menyertai Hayat Aceh Berry sejak bulan 6 yang lepas di tahun 2011, dan sehingga kini saya mendapati perniagaan saya, bidang yang saya ceburi ini, menjanjikan pulangan pendapatan yang baik, dan saya amat yakin untuk meneruskan perniagaan dalam bidang ini. Antara kebaikan yang saya dapati ialah saya dapat membantu ramai pesakit-pesakit sembuh dan juga membina kesihatan yang baik dengan pengamalan minuman kesihatan daripada buah Aceh Berry ini. Dan apabila saya mengikuti semua program-program promosi Hayat Network dan syarikat, pendapatan saya, jualan saya dan networking saya bertambah, dan saya yakin akan meneruskan perniagaan dalam bidang ini di masa-masa akan datang. Jadi saya syorkan anda semua di luar sana untuk menjadi sebahagian daripada keluarga kami. Sekian, terima kasih. Yes, best. Menarik. Sila tuan.